السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وقدوتنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد Hari Ahad pagi ini Macam biasa kenduri sana sini Jangan lupa selawat sahabat dan sahabati Sambil duduk rehat dengan anak dan bini ha, Itu dia Jadi Alhamdulillah kepada sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian Saya ucapkan salam hujung minggu kepada anda Buat anda yang ada hajat saya doakan di tunaikan yang ada urusan saya doakan dipermudahkan yang mungkin hari ini ada keluar mencari rezeki saya doa dipermudahkan dan dimurahkan rezeki amin ya rabbal alamin baik sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian hari ini kita nak membincangkan tentang topik akidah iaitu padang mahsyar bila sebut tentang padang mahsyar barangkali mungkin ada setengah daripada kita pernah dengar Barangkali mungkin setengah daripada kita tak pernah dengar. Jadi yang baru dengar, ilmu bagi dia. Yang pernah dengar, peringatan bagi dia. Jadi dua-dua memberi manfaat kepada kita semua. insya Allah. Baiklah. Pagi ini, yang bersama dengan saya ialah seorang ustaz yang sudah menandingi akan kehasman saya. Ha -ha. Siapa dia? Iaitu al fadil Ustaz Irfino Johari. Siapa Ustaz? Alhamdulillah. Hari ini ada kenduri ke Ustaz? Di mana? -mana? ada juga ya hmm. alhamdulillah semoga dipermudahkan ustaz. Allahumma amin. Amin. Baik kepada anda sudang penonton yang ingin ajukan soalan macam biasa boleh buat panggilan ke nombor 0355690349 atau boleh terus ke WhatsApp kami 01112336480 atau terus ke Facebook kami Tanyalah ustaz TV3 dan seringkali diulang pastikan soalan yang diajukan tentang tajuk kita pagi ini iaitu padang padang mahsyar bukan padang bola ya semalam padang bola baik jadi insyaallah tak perlu buang masa ustaz mungkin sedikit pencerahan tentang tajuk kita pagi ini silakan terima kasih kepada yang hakim bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah thumma alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah, tajuk yang jujurnya bagi diri saya sendiri bila mendengarkan sangat-sangat gerun. Satu lagi topik yang berat dan besar yang nak kita kupaskan. Namun pertamanya, padang mahsyar ini ataupun disebut sebagai al-mahsyar, perlu untuk kita lihat di mana kedudukannya itu apabila berlakunya kiamat dan kehidupan kita ini daripada dunia hinggalah ke hari akhirat. Manusia ini akan melalui proses. Yang pertamanya daripada alam roh dan kemudian berpindah kepada alam kandungan. Berada dalam kandungan ibunya dalam rahim ibunya. Seterusnya berada di alam dunia. Yang ini yang berbeza. 10 tahun, 20, 30, 70 dan sebagainya. Selepas alam dunia kita akan bergerak kepada alam barzakh. Alam kubur dan selepas daripada itu akan berlakunya kehancuran alam semesta ini dan dunia ini yang memang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas daripada itu pula akan berlaku al-ba'th yang bermakna hari kebangkitan hmm. di mana semua manusia akan dibangkitkan daripada kubur mereka dan menuju kepada proses yang seterusnya yang inilah yang kita nak kupaskan iaitu ke sebuah tempat yang dipanggil sebagai al-mahsyar dan selepas alam mahsyar ada syafaat bagi de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada proses hisab penghitungan dan perkiraan selepas hisab itu ada hujah jual beli dan juga membela diri dan juga dan sebagainya masa itulah orang akan tuduh dan tarik di sana dan di sini kompromi daripada sudut kebajikan dan juga pahala yang ada dan selepas semua pembuktian ini kita akan bergerak kepada mizan timbangan neraca Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar dan kemudian ke telaga dan sebelum telaga itu akan ada sedikit kegelapan az-zulmah al yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan dan akhirnya kita sampai kepada as-sirat iaitu titian dan akhirnya selepas as-sirat itu syurga ataupun neraka dan inilah yang digambarkan dalam al-Quranul al Karim sedikit sebagai mukadimah kita kalau kita rujuk dalam surah Abasa hmm. lihat pada ayat yang ke-33 hingga ayat yang ke-37 hmm. A'udzu billahi rajim fa idza ja'atis sakh yauma yafirru al mar'u min akhihi ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrin im minhum yawma idzin sya'nun yughni pada hari itu apabila bermulanya tempikan ataupun tiupan yang kedua semua manusia bangkit selepas malaikat Israfil meniupkan sangkakala dan pada ketika itu hari di mana saudara kandung saudara sedarah sedaging maka mereka tidak akan memikirkan tentang adik-beradiknya lagi Allah. hinggakan sampai ke peringkat al-Quran menyatakan seorang anak yang di dunia ini sepanjang kehidupannya mentaati ibu dan ayahnya di hari akhirat dia tak cari dah ibunya. Dia tak pandang dah bagaimana kebajikan ayahnya sehinggakan juga dalam masa yang sama semua orang pada ketika itu hanya sibuk risau, cemas, gerun memikirkan masa hadapan nasib tubuh badannya sendiri. Di hari akhirat masing-masing dengan hal masing-masing. Inilah gambaran awal berkaitan tentang Padang Mahsyar. Deng. Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Nak kata dahsyatnya Padang Mahsyar nanti, suasana bagaimana Ustaz? Eh? Ha, yang diceritakan oleh Ustaz tadi. Dan Ustaz, mungkin Ustaz boleh ceritakan sikit tentang bila sebut Padang Mahsyar ini, bagaimana pemulaannya Ustaz? Baik. Ha, sediakan. Kalau kita perhatikan di dalam Al-Quranul Karim, kalimah Al-Mahsyar ini daripada kalimah Al-Hashruq hmm. dalam bahasa Arab. Dan kaedah antara banyak kaedah bahasa Arab adalah bila ditambahkan pada perkataan itu huruf mim berbaris atas di hadapan maka ia membawa makna tempat. Jadi al-hashru bermakna al-jam'u, berkumpul, ataupun as-suku, tempat di mana dihalakan manusia. Di dalam masa yang sama, dia juga bila ditambahkan huruf mim berbaris atas, dia menjadi tempat berkumpul. Tempat di mana orang akan tuju. Seperti mana sujud, sajadah sujud, ditambahkan mim bari atas di hadapan masjid, jadilah dia tempat sujud. Darasa belajar, tambah mim di depan, bari atas madrasah, tempat belajar. Ada banyak mana perkataan Al-Hashru itu, selain daripada kumpul dan juga dalam masa yang sama, dia membawa makna uh, dihalakan manusia, dia juga membawa makna tadakhal fi ma la ya'nihi akan masuk, akan sentuh manusia ini dan juga tubuh batangnya, batang dirinya itu perkara-perkara yang sangat-sangat berkenaan dengan dirinya ataupun akan berada di tempat di mana langsung dia dah tak cara dah tentang hal orang lain. Ada banyak ni da'i, kalau boleh saya ambil dalam surah Al-An'am pada ayat yang ke-22. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا pada hari di mana kami iaitu Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan semua manusia dan bila disebut semua manusia itu dia termasuk juga semua makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bahasa Arab ini seni hebat dan besar kalimah al-hasyru juga kalau dikaitkan dengan peristiwa di mana manusia menempuh suatu benda yang besar, dia sebut seperti mana adkhalahu fihi bishiddah. Suatu benda baru yang dimasukkan kena pada manusia tapi masuknya itu kena pada diri manusia itu dalam keadaan yang sangat-sangat keras ataupun ketegasan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang disebut sebagai Yaumul Hasr, hari pengumpulan dan perhimpunan seluruh manusia. Ataupun dipanggil sebagai Al-Mahsyar... ...tempat di mana semua manusia berhimpun. Baik, ustaz, terima kasih atas pencerahan. Bila sebut tentang uh, Mahsyar ini, Ustaz... ...saya tertarik soalan yang diajukan oleh sahabat kita di Facebook... ...tentang Mahsyar Dunia. Soalannya berbunyi... ...Muhammad Faizal bin Ahmad... ...assalamualaikum ustaz dan da'i wa'alaikumussalam... ...manusia akan dikumpulkan di Mahsyar Dunia... ...iaitu di negeri Syam... ...tempat berkumpulnya semua manusia sebelum hari kiamat tiba. Mohon Ustaz jelaskan secara ringkas situasi ini. Benarkah kita semua akan dikumpulkan di negeri Syam iaitu mahsyar dunia sebelum dikumpulkan sekali lagi di mahsyar akhirat? Apa perbezaan mahsyar dunia dan mahsyar akhirat? Terima kasih Tuan Faizal yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Baik. Saya sebenarnya secara jujur dan hakim tajuk mahsyar ini sangat besar. Lalu saya kira ialah tapi kemungkinan semua orang nak cepat mm -hmm. mendapatkan maklumat. Mm -hmm. Saya sebenarnya nak tunggu soalan mm -hmm. ini selepas kita benar-benar memahami konteks dan konsep Al-Hashru itu dulu. Namun menyantuni soalan daripada Tuan Mak Faizal, saya bercadang untuk sentuh itu agak lewat sedikit. Disebutkan oleh Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala dalam kitabnya At tadhkirah secara ringkas dahulu, menyatakan bahawa Al-Hashru dikumpulkan manusia ini ala arba'ati aujuh dalam empat keadaan empat wajah empat situasi hasyrani fid dunya wa hasyrani fil akhirah empat kali al hasyru ataupun mahsyar ini dua kali berlaku di dunia dan dua kali berlaku di hari akhirat dan benar seperti yang ditanya hebatnya saya lihat dalam FFB tanyalah ustaz TV3 yang bertaja ini ramai yang dah buat homework dah betul lah Ya, mereka lihat dan kemudian mereka tanya untuk kita kupaskan lebih lebih besar. Mm -hmm. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan di dalam sepotong hadis yang sahih bila ditanya bahawa tanda ke-10 berlakunya kiamat yang besar iaitu narun takhruju al yaman ada kita sentuh hari itu dai dalam tajuk berkaitan tentang Nabi Isa alaihi salam dan al-Masih ad-Dajjal mm -hmm. iaitu keluarnya api daripada belah Yaman ataupun qari'adan Qa dan kemudian dia akan mengumpulkan dia akan perhambat manusia keseluruhnya dan nabi menyatakan dalam hadisnya ha huna tahsyurun ha huna tahsyurun ha huna tahsyurun tiga kali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan yang sedemikian bermaksud di sanalah kamu semua akan dikumpulkan di sanalah kamu akan dikumpulkan nabi ulang lagi di sanalah kamu akan dikumpulkan dan nabi menuding jari menunjuk ke arah bumi Syam. Bumi Syam, kalau kita lihat konsepnya seperti mana dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, kita dalam bulan Rejab ini, dia melingkungi beberapa negara yang ada mengikut pembahagian geografi sekarang. Hmm. Antaranya Jordan, Syria, Lebanon dan sudah tentu Palestin. Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan disebut juga tentang padang mahsyar zat. Kita pun nak tahu juga padang mahsyar ni di mana kan? Hmm. Kalau padang bola tahulah kita kan. Ni padang mahsyar di mana ustaz? Mungkin ustaz boleh uh, jelaskan. <laughs> Baik. So. Apabila tadi kita dah bahagikan mahsyar ini kepada dua. Dua yang tempat berlakunya di dunia dan dua di hari akhirat. Yang pertamanya mahsyar yang pertama sekali berlaku yang dibawa ke bumi Syam iaitu kalau kita perhatikan peristiwa yang digambarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat yang kedua surah al-hasyr. Yang ini mohon maaf sangat-sangat kepada yang bertanya saya kena cerita yang ini dulu. Betul. Kalau kita terus lajak ke depan macam kereta masuk gear 5 tak cantik. Dia kena masuk gear 1 2 3 dahulu. Yang berlaku Baik, ustaz, sebelum uh, kita nak jawab tentang soalan yang diajukan oleh saya tadi kita nak berehat dahulu ustaz yeah. ya? Kita berehat seketika insyaallah kembali selepas ini. Baiklah ustaz, biar tahu jangan keliru. soalan kita tadi di mana lah. Boleh, boleh. Alhamdulillah, terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami. Buat anda yang baru bersama dengan kami ialah mungkin baru balik dari surau ke masjid ke. Hari ini kita membincangkan topik akidah iaitu Padang Mahsyar bersama dengan guru kita Al-Fadhil Ustaz Irfino Johari. Jadi kepada abang-abang, akak-akak yang mungkin ada kemuskilan nak tanya soalan, boleh buat panggilan ke nombor 0355690349. Sudah call banyak kali, tak diangkat juga. Boleh WhatsApp kami ke nombor 011-1233-6480. Tak dilayan juga. Ha, teruslah ke Facebook kami. Tanyalah Ustaz TV3. Tapi, pastikan soalan yang ingin diajukan sekitar tajuk kita pada pagi ini iaitu Padang Mahsyar. Baiklah, sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Tadi sebelum kita berhenti berehat, ada soalan yang diajukan oleh saya sendiri tentang di manakah Padang Mahsyar? Silakan Ustaz. Baik. Terima kasih kepada Yang Hakim dan juga kepada yang bertanya. Ardul Mahsyar ataupun Padang Mahsyar ini dinyatakan sebagai Al-Makan Al-Ladhi Tuhsyaru Fihi Al-Khala'iku Yawm Al-Qiyamah. Dia adalah satu tempat di mana dikumpulkan dan dihimpunkan semua makhluk. Bukan saja manusia, jin, syaitan, binatang dan sebagainya pada hari kiamat. Di mana terletaknya al mahsyar ini? Kita melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam pelbagai hadis subhanallah terlalu banyak. Kerana itu kalau kita nak himpunkan kesemuanya kemungkinan saya fikir tidak punya cukup masa. Saya ambil antaranya bila ditanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang al-mahsyar, kata Nabi innaha kalfidhati al-muzabah. Diilah merupakan satu dataran tempat ataupun padanglah mudah cerita hmm. untuk kita faham yang warnanya seperti mana perak yang cair warna silver ataupun perak yang cair baydaun hmm. naqiyah putih yang suci putih yang sempurna ibaratnya lam tartakib fiha khotiatun qat tidak ada di situ di atas mahsyar ini berlaku sebarang kesilapan, tanda keadilan Allah Subhanahu wa taala dia ialah ardun mustawiyah suatu bumi tanah yang dihamparkan yang sifatnya itu landai serta rata. Tidak ada gunung ganang, artinya tidak ada mana-mana tempat yang tinggi dan tidak ada wadi ataupun lembah tempat yang lebih rendah. Bayangkan kesemuanya ini sama rata sahaja kedudukannya. Dan jami' al-riwayat, kesimpulan kesemua riwayat-riwayat yang ada menunjukkan bahawa tempat di mana padang mahsyar ini seperti mana yang diisyaratkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut sebagai bilad syam. Hmm. Negara Syam yang telah pun kita nyatakan melingkungi beberapa negara yang ada seperti mana yang kita nyatakan tadi kenapa berlakunya tempat itu di Syam? Hmm. Di antaranya ialah saya fikir antara yang pernah kita kongsi bersama dalam program sebelum ini ini adalah tempat di dunia di mana berlakunya pertembungan di antara iman dengan kekufuran di antara pribadi seperti Nabi Isa alaihissalam Imam Mahdi dan juga Al Masih Ad Dajjal tempat di mana akan ditunjukkan perbezaan dan juga bagaimana pengakhiran orang-orang yang beriman dengan orang-orang yang tidak beriman lalu tempat inilah sepanjang kehidupan dunia ini kita akan lihat umat Islam diuji dengan Cakna ataupun tidak, sensitif ataupun tidak, banyak berlenda berlaku di bumi Syam yang membawa umat Islam agar sedikit sebanyak mempunyai rasa prihatin dan memikirkan di sinilah nanti tempat di mana manusia akan dikumpulkan. Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Jadi begitulah padang masyar yang mana warnanya perak, yang cair, putih, yang suci tiada berlaku sebarang kesilapan menunjukkan konsep adil Allah Subhanahu Wa Taala itu sedikit sebanyak pencerahan dari ustaz. Dan ustaz dia sebut juga tentang padang mahsyar sedang penonton soalan yang diajukan oleh sahabat kita. KC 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 KC. Ah ini nama dia ya. KC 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 KC. InsyaAllah. assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Soalan saya ustaz, apakah sekarang dah ada padang mahsyar? Oh ustaz macam soalan dia. Atau bila kita dah meninggal semua baru wujud? Terima kasih kepada kesi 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 yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Ya. Yeah. Empat kali ulang namanya ya. Yeah. Mm -hmm. Cantik yeah. juga tu. Soalannya ringkas tapi mm -hmm. sebenarnya jawapannya tidaklah seringkas mana. <coughs> Wujud ataupun tidak, mari kita lihat. Bila disebutkan oleh Al-Imam Qurtubi dalam kitabnya At-Tazkirah bahawa mahsyar ini ada empat kali. Mm -hmm. Dua di dunia, punya ada di dunia ini mm -hmm. dan dua di hari akhirat. Di dunia bagaimana yang pertamanya ialah dalam firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Hasyr pada ayat yang kedua. Huwallazi akhrajal ladzina kafaru min ahli alkitab min diyarihim li -hmm. awwalil hasr Bani An-Nadhir daripada kalangan kaum Yahudi mereka melanggar engkar tak tunai janji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas perjanjian maka Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah mengumpulkan tentera Islam dan mengepung bani annadir ini di perkampungan mereka sehingga kan dinyatakan dalam ayat ini madzanantum ayakhruju kamu wahai sahabat kamu tak jangka kamu tak sangka Islam begitu kuat boleh mengumpul menghimpun dan juga dalam erti kata memulaukan bani annadir kerana bani annadir ini kuat wa dhanna annahum mani'atuhum husunuhum min Allah dan Bani An Nadir ini mereka bukan saja kampung mereka begitu dia ada benteng-benteng dan tembok-tembok artinya -tembok. mm -hmm. sistem pertahanan mereka kuat pasti tak mungkin ada orang boleh lepas tetapi subhanallah Allah nyatakan ini adalah peristiwa pertama berlakunya al mahsyar tempat berhimpun kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam hukum Bani An Nadir ini mereka ini dihalau daripada Madinah untuk pergi ke bumi Syam. Dan bila ini berlaku, sebelum mereka keluar daripada kampung mereka ini, yukhribuna buyutahum bi'aidihim ayat yang kedua mereka kerana tak nak orang Islam ambil kampung mereka mereka hancurkan dan musnahkan rumah mereka daripada dalam sendiri hmm. dan ini menunjukkan betapa mereka dibawa dan dihalau keluar kerana melanggar perjanjian dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua di dunia peti yang ditanya oleh KC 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 dan KC <laughs> Iaitu apabila berlakunya keluar api daripada Yaman dan semua manusia bergerak ke arah Syam. Dan disitulah yang dipanggil sebagai Mahsyar. Akhir sekali berlaku hampir-hampir sebelum berlakunya kiamat Al-Kubra. Hmm. Seperti mana yang nyatakan oleh Syekh Sulaiman Ashkar di dalam kitabnya. Dan inilah kalau nak dikatakan sudah wujud. Tempatnya itu kita dah tahu, tapi gambaran sebenarnya itu perlukan pendetailan. Dan yang lagi dua itu ialah Al-Hashar. Apabila kita dibangkitkan daripada kubur, semua manusia bangkit daripada tanah dan bergerak ke satu tempat. Dan kemudian Al-Hashru ataupun Mahsyar yang keempat, artinya rombongan, kumpulan, berbondong-bondong manusia nanti. Seperti mana yang kita nyatakan di awal tadi, dia punya kronologi rantaian perjalanan sampailah mereka menuju ke matlamat yang kekal abadi sama ada syurga insya-Allah hmm. ataupun neraka wal azabillah. Baik ustaz, terima kasih atas pencerahan Maknanya dua di dunia ustaz eh dan yeah. dua di akhirat. Jadi tempat sudah kita ketahui cuma dari sudut pendetilan. Belum kita pasti. Itulah yang perlu kita kaji lagi. Baik ustaz, terima kasih atas pencerahan. Soalan seterusnya diajukan oleh sahabat kita di Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, ada tak amalan yang boleh menjadi saksi dan menutup aib kita ketika di Padang Mahsyar? Terima kasih kepada Tuan Nasran yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Nasran yang kita kenal ke ataupun yang belum kenal? Ini mungkin abangnya. Ikut. Abangnya, baik. Soalan yang baik. Antara yang baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ungkapkan dalam hadis yang sangat panjang berkaitan apa yang berlaku pada Mahsyar, subhanallah ialah apabila manusia dalam keadaan berbondong-bondong nak minta, nak cepat agar dipermudahkan dan hmm. dipercepatkan hisab di mahsyar itu. Dan hisab dan hisab ini disebutkan di dalam Al-Quranul Karim khamsuna alf sanah, lima puluh ribu tahun. Allah menunggu semuanya. Kerana itu dalam surah Al-Kahfi yang kita bacakan, mereka ini orang-orang yang kufur dan ingkar kepada Allah mereka heran dan mereka menepuk dahi mereka sangat-sangat menyesal tapi penyesal penyesalan yang tidak berguna lagi dia kata melihat al-kitabi la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha mengapalah ada kitab amalan ini yang sebesar-besar perkara ataupun sekecik-kecik perkara satu pun tidak tertinggal dan kerana itu semua manusia yang hidup bermula daripada zaman umat Nabi Adam alaihi salam sehinggalah kepada habis kesemuanya 10 tanda kiamat yang kubra, tanda kiamat besar, kesemuanya setiap satu dikira dan dihitung dan dihisap secara terperinci. Lalu apa yang berlaku? Orang nak minta syafaat secara ringkas. Baginda sallallahu alaihi wasallam menghadap Allah dan sujud. Kharrasajidan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam digambarkan dalam hadisnya panjang sujudnya itu. Antara yang dibaca dan menjadi zikir sepatutnya menjadi satu amalan kepada kita. Yang Nabi sebut ialah subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Ringkas subhanallahi wa bihamdih subhanallahil azim. Ya, Maha suci Allah subhanahu wa taala dengan segala kepujian khas memang layak untuknya dan Allah Subhanahu Wa Taala juga maha suci ia dengan segala kebesaran dan keagungannya. Hmm. Saya menasihati diri saya khususnya dan juga semua penonton setia tanyalah Ustaz TV3 agar kita jadikan ini sebagai amalan. Mudah-mudahan ini adalah merupakan antara cara dan juga usaha kita mengelakkan daripada aib kita ini dibongkarkan di mahsyar. Kedua, jadikanlah ruang kehidupan kita ini agar kita memudahkan komunikasi hmm. dengan orang kita kadang-kadang lihat orang bila marah hmm. dia akan keluarkan perkataan-perkataan sebegini engkau hmm. jawablah nanti kat mahsyar engkau hmm. merangkaklah cari aku hmm. di mahsyar subhanallah bagi mereka yang memahami al-mahsyar itu bagaimana hmm. tak akan sanggup untuk mengeluarkan perkataan hmm. yang sedemikian kerana kita pun tidak tahu bagaimana nasib kita hmm. kalau kita tidak mau memaafkan orang lain contohnya hmm kita juga tidak akan berganjak tempat kaki berdiri kita di mahsyar itu mm. kerana nak setelkan dengan orang yang tadi. Mm -mm. Kerana itu yang mana permudahkanlah, jernihkanlah, mohonlah maaf dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah antara yang perlu untuk kita usahakan mm. sebelum sampai kepada masa. Allah. Baik ustaz, terima kasih atas pencerahan. Jadi kepada tuan Nashran yang bertanya tadi antara amalan yang boleh kita lakukan ialah Bacalah subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Ha, kalau nak sedap lagukanlah kan. Pandailah lagu. Subhanallah. Ha, supaya apa? Kita dijaga aib ketika di padang mahsyar. Baiklah sedang penonton kita nak raikan seorang pemanggil di talian. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dai Hakim dan juga Ustaz Elvino Johari saya Omar Abdul Majid hmm. dari Felda Cini Timur Pekan Pahang. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Waalaikumsalam warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh. Ya. ya soalan saya begini Ustaz ya. Seperti Ustaz dah serangkan tadi hmm. Yaumil Masyar ataupun Padang masyarakat ini ada satu tempat cukup menyeksakan ya. Sehari di apa? Sahari di sana seribu tahun di dunia Ustaz ya. Ada yang selalu saya dengar Ustaz dalam ceramah-ceramah ya. Jadi soalan saya Ustaz ada golongan yang dikatakan dia terlepas dari hisap ini ataupun di padang masyar ini. Golongan ini adalah golongan yang dikatakan mati syahid dan sebagainya. Apakah benar Ustaz? Mereka ini tidak melalui apa yang dilalui oleh orang yang tidak beriman Ustaz. Contohnya apa segala ke, apa keperitan di padang masyar ini. Mereka terlepas ke bagaimana ke Ustaz? Ataupun mereka ini memang dah golongan yang dikatakan golongan yang telah istimewa, terlalu istimewa dan tidak melalui keazab, keazaban yang berlaku di Padang Mahsyar itu mereka tidak lalui langsung. Ustaz, itu soalan saya, Ustaz Danai. Terima kasih banyak Ustaz Danai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Omar dari Pekan Pahang yang sudi membuat panggilan ke kita. Tuan Omar ni pemanggil setia hujung <coughs> yang kita, Ustaz eh. Hmm. Kan? Tentang Ustaz golongan yang tidak kena hisab. Sedikit pencerahan. Kira-kira sampai ke peringkat. Terima kasih kepada Tuan Haji Omar Abdul Majid daripada Pekan. Hmm. Dah mungkin sampai kepada masanya wajar hmm. untuk Dangi Hakim dan juga penerbit <laughs> untuk memikirkan kemungkinan. Kenalah buat Tanyalah Ustaz sekali live di Pekan. Betul. Ya, kalau boleh, Tuan Omar insyaAllah akan menjadi host kepada kita. InsyaAllah. Lah. Benar, memang ada di kalangan mereka yang akan subhanallah Allah pilih terlepas seperti yang disebutkan, sebuah alfan. 70 ribu di kalangan umatku ini adalah mereka yang terlepas tanpa hisap. Subhanallah, semua orang mencita-citakan yang sedemikian. Namun yang paling utama adalah bagaimana usaha kita untuk memastikan. Jumlah itu may vary kerana ia bergantung kepada itu ilmu Allah SWT. Mahsyar ini disebut sebagai Laisa ma'alam li ahad. Tidak ada satu alamat, tidak ada tanda, tidak ada satu clue di mana dia dan bagaimana berlaku keadaan ini yang sebenarnya gambaran ilmu yang kita dapat peringatan kepada kita adalah daripada hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana itu bagi mereka yang terlepas daripada hisab subhanallah keadaan orang-orang yang beriman pada hari mahsyar ini ada di kalangan mereka yang tidak merasa seperti mana yang dirasai oleh orang-orang kafir. Hmm. Seperti mana mereka yang terjerat dan juga tenggelam dengan peluh mereka sendiri. Hmm. Asyams, as matahari itu turun rendah. Dan panasnya matahari pada ketika itu digambarkan 10 tahun kali ganda. Asyara Sinin, 10 tahun kali ganda kepanasan dengan satu hari punya kepanasan. Kerana itu ada manusia yang tenggelam hampir-hampir tenggelam dan juga hampir-hampir lemas. Hingga digambarkan bahawa sampai ke peringkat ada yang air peluh mereka yang keluar itu dan kemudian naik daripada buku lali sampailah kepada udhunai paras telinga. Paras telinga ni artinya hidung dapat tak dapat. Cuba bayangkan bagi orang yang pernah merasa bagaimana struggle yang mungkin lemas hmm. atau tak lemas, begitulah situasinya, cemasnya gambaran yang berlaku namun dalam masa yang sama Allah itu adil bagi mereka yang tidak memperoleh keadilan di dunia ini bagi mereka yang tidak diganjari dan juga diberikan habuan pahala di dunia ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hadiah terbesar dikurniakan kepada kita sebagai manusia hamba-Nya yang lemah ini ...iaitu itu terlepas daripada hisab insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi semoga kita ini apabila berlaku hisab dipermudahkan urusan ya, Allahumma dipermudahkan amin. urusan kita ketika di padang mahsyar nanti. Baik ustaz. Soalan seterusnya diajukan oleh sahabat kita di Facebook juga, Nurul Hidayah Saifuddin bertanya tentang Assalamualaikum ustaz dan dai Waalaikumussalam. Apakah akan ada golongan yang akan diusir di padang mahsyar? Siapakah golongan yang diusir di padang mahsyar? Bagaimana keadaan mereka dan ke mana mereka akan berada? Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada Nurul Hidayah yang sudi bertanya. Silakan, Ustaz. Baik. Soalan ini sebenarnya agak umum. Mm -mm. Kerana kalau mengikut pada saya, jika saya faham makna usir itu, memang semuanya bila bangkit daripada kubur, memang akan dibawa dan dihambat. Istilahnya diusir mm -mm. pergi ke mahsyar. Saya tidak pasti daripada mana soalan ini diambil atau dalam konteks apa. Hmm. Tapi apa yang saya boleh usahakan untuk menyentuhi soalan daripada Nurul Hidayah ini. Iaitu hasyar yang ketiga, mahsyar yang ketiga bagi manusia bila mereka dibangkitkan daripada kubur. Tak kiralah dia meninggal bila. Surah Al-Kahfi ayat 47. وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا dan kami iaitu Allah akan menghimpunkan mereka semua yakni keluarkan daripada kubur dan bawa mereka semua ke tempat di mana berkumpulnya padang mahsyar seorang pun tidak terkecuali seorang pun tidak tertinggal firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-baqarah ayat 203 wattaqullaha wa wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun Bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah kamu memang pasti akan dikumpulkan, dihimpunkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Surah Ali Imran pada ayat yang ke-158. Wala immittum au qutiltum la ilallahi tuhsyarun. Sama ada kamu meninggal dunia cara biasa ataupun kamu meninggal dunia kerana orang lain, artinya kamu mungkin dibunuh oleh orang lain, pasti kamu akan dibawa dihambat ditolak pergi ke tempat yang dipanggil sebagai mahsyar. Juga firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 281 riwayat menyatakan inilah ayat Al-Quran wahyu yang terakhir sekali turun. Hmm. Wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun mereka ini tidak akan dizalimi mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala mereka akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dan digambarkan juga dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa apabila manusia ini bangkit daripada kubur dia bangkit keluar saja daripada kubur dan jangan sesekali kita merasakan pelik ataupun hairan atau juga ragu-ragu bagaimana kuasa Allah menghimpunkan semula tubuh badan manusia semua manusia dibangkitkan daripada kubur telah pun ada dua malaikat yang menunggu di sisi kubur itu dan mereka ini tanpa berkata akan ikut malaikat ini dibawa ke tempat yang dipanggil sebagai Al-Mahsyar. Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Bila kita dengar pencerahan dari Ustaz ni, mungkin yang mendengar itu gerun kerana kurangnya amal. Tapi mungkin ada di kalangan kita mendengar itu seronok kerana banyaknya amal. Jadi jom jadi orang yang suka beramal. Baiklah sedang penonton, kita nak berehat seketika. Kembali lagi selepas ini, tanyalah Ustaz Biar Tahu. Jangan keliru. Alhamdulillah terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami. Saya teringat kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala dalam kitabnya Nasaihul Ibad mengatakan Barang siapa yang ingin dihisap dengan mudah maka jadilah orang yang menasihati diri sendiri dan saudara-saudaranya. Jadi kepada sedang saudara penonton yang ingin dipermudahkan ketika hisap nanti yang pertama nasihat diri sendiri dan yang kedua rajinkanlah menasihati akan saudara-saudara kita insya-Allah. Bila ustaz dan sedang penonton, kita nak raikan soalan seterusnya di Facebook juga. Soalan yang diajukan oleh Siti Nurbaya. Assalamualaikum ustaz, dai dan kru tanyalah ustaz. Waalaikumussalam. Saya ingin bertanya, adakah di padang mahsyar nanti akan dipertontonkan dengan skrin yang besar segala amalan baik buruk yang dilakukan oleh seseorang itu? semasa di dunia dan apakah proses selepas habis menonton skrin itu. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Puan Siti Norbayah yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Terima kasih. Soalan yang baik sebenarnya cuma di dalam hadis-hadis sahih yang saya baca, yang setakat yang saya tengoklah, tidak ada mana-mana hadis sahih yang jelas menyatakan bahawa akan adanya paparan umpama istilah hmm. yang kita guna pakai iaitu skrin. Tapi yang jelasnya ialah pada hari mahsyar nanti amalan-amalan itu akan ditunjukkan dan dipertontonkan. Dan pada ketika itu manusia ini akan dihimpunkan dan dibangkitkan serta dikumpulkan bersama-sama dengan mereka yang sewaktu dengannya hmm. yang mempunyai sama tingkah lakunya, yang mempunyai orang kata partner in crime. Hmm. Kerana ketika itu yang dikumpulkan syaitan juga dihimpunkan di padang masyar. Jadi maka mereka ini yang contohnya melakukan jenayah seperti membunuh maka mereka akan berada dan dibangkitkan bersama dengan orang yang sedemikian. Jadi bila mereka ini tidak dinyatakan dalam hadis tentang skrin itu tetapi gambaran yang diberikan menunjukkan kepada bahawa mereka ini tahu. Tengok kiri dan kanan apa yang mereka dah buat dan apa yang orang buat. Mereka yang makan rasuah, mereka yang menipu, mereka yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dibangkitkan bersama kedudukan mereka. Kerana itu orang-orang yang beriman, kita minta pada Allah Subhanahu wa taala agar kita dibangkitkan bersama dengan orang-orang yang beriman dikumpulkan di padang mahsyar agar kita terlepas daripada kesengsaraan yang ada pada mahsyar ini. Lalu tentang skrin tadi kalau boleh saya katakan beginilah sahaja. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala nyatakan dalam surah Yasin ayat yang ke-65, "Al-yawm hmm. nakhthimu 'ala afwahihim", hari itu di mana mulut kamu ditutup, wa tukallimuna aydihim, tangan kamu akan menjadi seperti mulut bercakap bagi hmm. pihak diri kamu, apa yang dibuat wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun kaki akan jadi saksi ada para ulama menyatakan bahawa ini tanda bahawa setiap anggota badan akan mengambil giliran masing-masing hmm. untuk bercakap dan kemudian ada yang defend, ada yang akan menyatakan sebaliknya. Ada saksi, ada yang counter balik, ada tuduh dan sebagainya hingga tidak ada mafar, hmm. tidak ada ruang untuk cari jalan keluar. Cukuplah diri kita itu sendiri, anggota badan ini menjadi skrin ataupun paparan kepada amalan manusia di padang mahsyar. Ustaz terima kasih atas pencerahan Jadi kepada semua penonton. Jaga mulut kita, jaga tangan kita, jaga telinga kita, jaga kaki kita kerana itulah yang akan menjadi saksi kita ketika di padang mahsyar. Baiklah kita naraikan seorang lagi pemanggil di talian. Assalamualaikum. Siapa di sana? Assalamualaikum. Ah Abdullah Osman daripada Herman. Ya, silakan tuan. Ah ni nak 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 tanya sedikit um pada masa itu kalau dibangunkan adakah semua sekali uh, orang Islam, orang kafir dan sebagainya. Dan jika kita inayakan binatang ada dengan cerita uh, dengan binatang pun kita akan di di apa ni diadili, uh, di mana uh, hukum akan dibuat di situ juga. Uh, itu saja terima kasih. Baik, terima kasih kepada Tuan Abdullah dari Seremban yang sudi bertanya cantik soalan beliau tentang ketika di Padang Mahsyar, Ustaz. Saya. Adakah kita akan dimahungkan sekali dengan orang kafir dan bagaimana keadaan binatang yang kita seksa, Ustaz? Silakan. Benar. Semuanya bila dikata, Yauma yujma'u al-khala'iq. terima kasih pada yang bertanya dan juga menghubungi kita secara telefon. Semuanya akan dihimpunkan yang kafir, yang fasik, yang munafik dan juga yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Syaitan juga dihimpunkan, para jin juga dihimpunkan, malaikat juga dihimpunkan. Subhanallah langit itu akan terbuka satu-satu, tak dapat nak kita gambarkan bagaimana. Gerunnya kita menghadapi dengan padang mahsyar ini. Dan cantik tadi bila tanya tentang haiwan. Subhanallah, Allah ini adil dan ada orang yang tidak mendapat apa yang sepatutnya dia dapat di dunia makhluk Allah Subhanahu wa taala dia akan dapat pada hari akhirat. Ada ditanya pada baginda sallallahu alaihi wasallam maka disebutkan masa dinyatakan bahawa maksudnya ialah tuhsyarul hayawanat. Haiwan-haiwan juga akan dimahsyarkan, dihimpunkan. Kenapa? Haqqun ala bani Adam. Dia tuntut hak dia ke atas bani Adam. Pernah berlaku Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sepotong hadis yang panjang anil bar'ah tentang seorang wanita allati dakhalatin nar wanita ini masuk ke dalam neraka kenapa dia masuk ke dalam neraka bisabab annaha kerana dia habisatil qitta dia ambil dia kurung dia simpan sama ada dia pelihara atau sebagainya tapi dia simpan dalam jagaan dia dalam pemeliharaannya di kawasan rumahnya dia kontrol letak dalam sangkar dan sebagainya kucing seekor kucing Walam tut'imha wala tasqiha. Dia tak bagi makan kucing itu. Dia tidak bagi minum kucing hmm. itu. Kucing itu menderita di dunia ini. Itu juga akan hmm. dibela dan juga ditanya oleh Allah Subhanahu SWT. Kita sangat-sangat risau. Dan Hakim ada bela kucing. Tak ada, say. Saya, subhanallah, <laughs> saya pun ada bela kucing juga hmm. dulu. Kita rasa bahawa Betul. sedikit sebanyak bagi mereka kadang-kadang lah ya. Hmm. Yang makan di restoran dan sebagainya. Datang seekor, datang dua. Pada sayalah bagi mereka yang mampu. Apalah salahnya walaupun lauk yang ada di pinggan kita itu. Ialah lauk yang mungkin kita rasa tak sesuai. Masak mak cili api. Kesian pada kucing itu. Kalaulah mampu ambillah lauk yang lain yang ada dekat bufet yang banyak itu. Dan berilah pada kucing kerana subhanallah mungkin itulah. Mungkin itulah amalan kita yang paling berat. Betul. Yang ditimbang dan diberikan pertolongan dan ganjaran kepada kita pada hari kiamat. Terutamanya di Padang Mahsyar. Hmm. Wa idhal wuhushu Lihat dalam surah At-Takwir pada ayat yang kelima. Allah sebut, dan tak kala al husur haiwan-haiwan binatang-binatang ternakan yang liar dan jinak. Semua binatang ini dikumpulkan. قوله الله سبحانه وتعالى. rujuk dalam surah Al-An'am. Lihat pada ayat yang ke-38. وَمَا مِنْ دَابَتٍ فِي الْأَرْضِ Tidak ada mana-mana makhluk haiwan di dunia ini. وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَا حَيْهِ Tengok Al-Quran detail diberikan. Dan tidak ada burung seekor pun yang terbang dengan dua sayapnya. إِلَّا umamun أَمْثَالُكُمْ Ingat, wahai manusia. Ingat, wahai pembaca Al-Quran. Haiwan ini sama ada yang di udara, di darat ataupun yang berada di dalam air, mereka kata Allah umamun amsalukum. Mereka juga adalah umat-umat seperti mana kamu. Ma farratna fil kitab min syai. Satu pun tidak ditinggalkan di dalam Al-Quranul Karim. Summa ila rabbihim yuhsyarun. Kemudian kepada Tuhan mereka semuanya akan dikembalikan. Lalu manusia kena ingat haiwan juga akan dikembalikan. Kalau yang tak pelihara kucing mm -hmm. dan sebagainya, ya guinea pig ke dan sebagainya, mm -hmm. alhamdulillah mm -hmm. tapi kalau jumpa yang mana-mana pun buatlah ihsan dan berbaiklah. Betul. Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Jadi kepada sedang penonton jangan pandang enteng pada haiwan. Mungkin kerana mereka urusan kita di sana akan dipermudahkan dan mungkin kerana mereka urusan kita di sana akan dipayahkan. Jadi Fikir-fikirkanlah. Baik Ustaz, soalan ni saya fikir mewakili wanita Ustaz. Soalan yang diajukan oleh Laila Dila Rosa. Macam Sepanyol bunyi tuan-tuan. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Semoga sentiasa dalam limpahan rahmatnya. Amin ya Rabbal Alamin. Sekiranya seorang wanita yang sedang hamil meninggal dunia. Adakah ketika di padang mahsyar kelak, dia akan dihidupkan dalam keadaan hamil? atau adakah akan digugurkan kandungannya itu ketika di akhirat dan dimasukkan ke dalam syurga? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Laila yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Saya menyantuni soalan daripada Puan Laila ini dengan mengambil peristiwa kisah selepas daripada usai pasca peperangan Uhud tahun ketiga Hijriah. Ketika baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berjumpa semula dengan jenazah Ash-Shahid Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib dan semua tahu bagaimana keadaan tubuh badan Sayyidina Hamzah ada yang terpotong, ada yang dikeluarkan, dirobek jantungnya dan juga dada dan sebagainya. Lalu kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hadis yang panjang bahawa kalaulah kerana tidak nanti di hari akhirat semuanya akan bercantum dan bagaimana kita diakhiri, begitulah juga nanti kita akan dibangkitkan orang subhanallah akan dibangkitkan pada hari akhirat menuju ke padang mahsyar seperti mana pada mula-mula mereka ini lahir dan juga dalam masa yang sama keadaan mereka adalah seperti mana amalan mereka yang terakhir kerana itu ada orang di FB, di IG yang kadang kadang subhanallah cemburunya, rindunya dengan kematian yang hebat. Dengan pelbagai tanda, yang meninggal ketika sujud ketika solat ketika berada di tempat-tempat yang baik dan sebagainya semua itu uh, termasuk begitulah juga dengan wanita yang hamil yang digambarkan dalam al-Quran apabila wanita yang hamil itu gugur gugur kerana apa pada ketika itu tatwis sama langit ini akan menggulung digulung oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dia akan pecah dan dia akan cair seperti mana debu-debu dan kemudian pada yang masih yang sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan yuhsyarun nas jami'an 'uratan khufatan dilahirkan ataupun pergi itu dalam keadaan tidak berpakaian digambarkan juga dalam hadis nabi yang lain hadis sahih betapa manusia ini bila bangkit bila contohnya orang yang syahid mereka itu disemadikan dengan apa yang mereka pakai dengan darah-darah dan sebagainya maka dibangkitkan begitu summa dikatakan tata, tata, tata al-lubs pakaian yang ada ini dia cari-cari-cari dan akan diterbangkan artinya manusia akan jadi seperti mana dia dilahirkan oleh ibunya tidak berpakaian dan kemudian khufatan dalam keadaan tidak memiliki alas kaki tak pakai kasut berjenama mahal seperti mana dai hakim dan Allah. sebagainya juga dalam keadaan ghurlan hmm. punya ghair maxtunin tidak berkhitan hmm. kerana begitu keadaan yang pertama dan juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa pada hari itu kegerunan menjadikan orang langsung tidak fikir benda yang lain sehinggakan kalau ibu dan ayah pun dia dah tak cara Apatah lagi juga dengan wanita yang hamil, yang mengandung dan kemudian digambarkan berlakunya kiamat ini. Gugur kandungannya pun tidak terasa kerana dia melihat sesuatu yang jauh berkali ganda lebih besar daripada kesakitan dan kesengsaraan atas peristiwa yang hmm. berlaku pada dirinya. Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Tadi kita bertanya tentang wanita yang hamil. Ini soalan tentang mereka yang patah kaki ataupun hilang anggota dan sebagainya. Soalan yang diajukan oleh Raihana Amirdin. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i wa'alaikumussalam. Soalan saya, apakah yang terjadi kepada orang yang meninggal dalam kemalangan yang menyebabkan mereka tiada sempurna anggota? Adakah mereka akan kelihatan begitu juga ketika di Padang Mahsyar? Terima kasih Ustaz dan Da'i. Terima kasih Raihana yang sudi bertanya ada kaitan dengan soalan yang pertama tadi terima kasih kepada mm -hmm. puan Raihana yang disebutkan tentang peristiwa kisah saudara Hamzah bin Abdul Muttalib dia akan dibangkitkan dalam keadaan dia syahid sebelum daripada dia ataupun tubuhnya jasadnya itu diperlakukan oleh Hindun binti Utbah mm -hmm. isteri kepada Abu Sufyan yang suruh dengan Wahsy itu bunuh Hamzah tapi itu pada dibangkitkan nanti Allah Ta'ala alam bisawab oleh Allah lebih mengetahui akan dibangkitkan dengan keadaan dia yang terakhir ketika mana dia meninggal dunia ataupun menghadapi dengan sakaratul maut. Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Soalan seterusnya Ustaz, soalan di WhatsApp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, da'i dan ustaz dan semua tim tanyalah ustaz. Waalaikumsalam. Semoga berada dalam rahmat dan redha Allah. Amin. Soalan saya, ada dua soalan. Yang pertama, saya ada terbaca di Padang Mahsyar nanti, ada situasi tuntut-menuntut untuk dapatkan pahala bagi mempercepatkan hisab. Walaupun di dunia kita dah rela pada orang tersebut, benarkah Ustaz? Yang kedua, siapakah hamba Allah yang terakhir akan dihisab di Padang Mahsyar? Sekian, Nisa dari Kelang. Terima kasih kepada Puan Nisa yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Baik soalan-soalan yang -soalan subhanallah macam saya katakan kadang-kadang seakan menggambarkan yang bertanya ni dah tahu jawapan. Betul. Tanya tu detail dah bagi kita skema jawapan dah. Subhanallah. Soalan yang pertama itu benar akan berlaku proses di mana tuntutan dan sebagainya kerana itu selepas daripada mahsyar. Mahsyar ni pun sebenarnya kita tak habis lagi cerita bagaimana keadaan manusia di padang mahsyar. Bagaimana keadaan nanti apabila Allah hmm. Subhanahu Wa Taala dan para malaikat turun. Yang ini soalan satu ni ditanya benda yang akan berlaku selepas sikit daripada yang itu. Hmm. Iaitu dipanggil sebagai hisab. Lepas itu tadi saya kongsikan dia punya kronologi itu panjang. Uh, ialah kita santuni dan kita lihat sama ada mampu untuk kita tarik semula, hmm. pergi semula pada tajuk kita yang asal. Hmm. Now, tuntutan daripada apa yang berlaku itu benar hinggakan tadi boleh disebutkan yang saya nyatakan tadi, hatta kucing yang kita kurung tak bagi makan pun akan tuntut kepada kita apatah lagi manusia. Betul. Kerana itu perkara yang paling utama untuk kita lakukan di dunia ini ialah kita tunaikan hak yang mana yang berjanji tunai, yang mana yang telah pun nazar laksanakan, yang mana yang sepatutnya dilaksanakan, tanggungjawab dibuat dan sebagainya. Yang mana tuntutan maaf perlu untuk diberi maaf. Orang yang rasa bersalah diminta maaf. Orang yang diminta kemaafan jangan sombong. Mm -mm. Jangan igur. Jangan rasakan bahawa kok mana sekalipun aku tidak akan maafkan dia. Subhanallah. Kerana ini akan berlaku tuntutan. Tuntutan maknanya dia akan melibatkan dua-dua orang. Artinya yang menuntut dengan yang dituntut. Kalau kita nak rasakan nanti gasak langkah, bagaimana <laughs> kadang nanti di hari pasal kau jawablah nanti. Ya. Selagi mana orang itu tidak selesai, kita juga tidak selesai. Kerana itu kadang-kadang kita melihat orang lain salah, subhanallah lebih banyak kita kena lihat diri kita itu salah. Itu. Yang kedua tadi ialah orang yang terakhir dihisap. Baik. Yang pertama sekali akan bangkit Berdasarkan hadis baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri adalah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terus lagi ke telaga dan kemudian yang awal-awal nanti selepas daripada itu yang daripada keadaan yang semuanya dalam keadaan tidak berpakaian yang mula-mula akan berpakaian adalah Nabi Ibrahim Alaihissalam. Tidak jumpalah pula dalam ilmu saya yang kurang ini siapa pula yang terakhir yang akan dihisap. Tetapi bila disebutkan Khamsuna Alfasana 50,000 tahun, subhanallah, dia ada peringkat-peringkat dia. Orang-orang yang tak bayar zakat bagaimana? Orang-orang yang kafir bagaimana? Peniaga-peniaga, businessman bagaimana? Orang-orang yang sebagai seorang bapa, anak lelaki, anak perempuan, ia mengikut peringkat dan subhanallah ta'ala alam bisawab, siapakah yang terakhir sekali yang dihisap? Pada kita, yang lebih utamanya ialah kita fikirkan akhir kita itu di mana sama ada di syurga insya-Allah amin ataupun di neraka wa na'udzubillah. Baik Ustaz terima kasih atas pencerahan jadi kepada sedang penonton dalam masa kita sibuk menjaga hubungan dengan Allah jangan kita alpa juga hubungan dengan manusia kerana dua ini menyebabkan kita syurga atau neraka. Baiklah sedang penonton kita nak berehat seketika beristighfar seketika kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami. Kita sering mendengar tausiah dan taujihat mengatakan ketika di alam roh kita sibuk mengaku akan keesaan Tuhan. Ketika di alam dunia kita sibuk mencari habuan dan jawatan. Ketika di alam barzah kita sibuk mencari kawan dan bantuan. Ketika di padang mahsyar kita sibuk mencari amalan supaya syurga menjadi haluan. Jadi tuan-tuan, kita doa kepada Allah agar yang menonton dan mendengar rancangan kita pada pagi ini dipermudahkan urusannya di Padang Mahsyar. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik, sedang penonton. Kita nak raikan seorang pemanggil di talian. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam warahmatullahi Saya Ismail dari Sungai Okey, soalan saya pagi ini saya tanya Ustaz. Ha, siapakah golongan manusia yang menerima kepanasan matahari sejengkal daripada kepala di Padang Mahsyar? Nah itu soalan saya pagi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Ismail dari Sungai Buloh yang sudi bertanya. Tuan Ismail pun merupakan pemanggil setia hujung nyawa kita Ustaz eh. Setia hujung nyawa. Kenapa? <laughs> bertanya tentang golongan Ustaz yang apa? Matahari sejengkal dengan kepala. Baik. Subhanallah soalan ini soalan yang pada saya sangat-sangat menakutkan. Betul. Ah, Allahu Akbar Tapi kita kongsikan. Pertama, hmm. di antara syadaid ataupun perkara-perkara yang sangat-sangat merengsakan, hmm. <coughs> memberikan kes kesengsaraan pada manusia ini adalah apabila dia dibangkitkan dan dikumpulkan pada hari kiamat nanti di padang mahsyar, mereka dalam keadaan yang tidak bersuara. Allah. Tak Allah. boleh nak angkat suara kerana mereka keluar daripada kubur yattabiuna da'i mereka hanya ikut dalam surah Toha, rujuk ayat yang ke-108. Yattabi'una da'i, mereka pada ketika itu bangkit, ikut da'i. Da'i ini yang saya katakan malaikat yang tunggu tadi. Subhanallah, da'i di hari akhirat itu malaikat. Ya. <tuh>, terima kasih saya. saya. Allahu Akbar. <tuh>, Dan kemudian dinyatakan pula, <tuh>, La'i wa jalahu wa khashi'atil aswatil rahman. Dia tak ada nak ke kiri, ke kanan. Dia akan ikut begitu saja tanpa akan bertanya apa-apa. Dan selepas daripada itu, bila itu berlaku, maka akan sampai kepada peringkat di mana manusia ini akan diberikan ujian oleh Allah Subhanahu Wa Taala mahsyar disebut sebagai tadnu asy-syams minal ibad. Dekatnya dengan riwayat yang sebut ada yang sebut sebagai sejengkal, tapi yang saya nyatakan tadi berdasarkan hadis sahih di awal tadi adalah panasnya matahari, bahangnya itu umpama sehari, sehari pun dah panas kan? semalam kering, panas 10 tahun kali ganda kepanasannya sejengkal ataupun tidak ataupun lebih lagi daripada itu begitulah gambaran yang diberikan oleh hadis liyazdadul harra harran dan akan bertambah dan bertambah dalam tempoh 50 ribu tahun semuanya berkumpul di mahsyar itu akan sampai ke peringkat semuanya ini bertambah dan bertambah kepanasan dan bila bertambah kepanasan ini antara faktornya selain daripada matahari datang semakin dekat Matahari ini juga hancur pada awalnya hmm. dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala adakan semula. Kun fayakun. Hmm. Antaranya ialah pertama litazahuminnas. Jadi panas lagi adalah kerana manusia dekat-dekat. Hmm. Ada hadis lain menyatakan bahawa an mawdi' qadamai. <coughs> manusia ini di padang mahsyar akan berada tempatnya, dia punya border ataupun sepadan adalah tempat berdiri dia sahaja kerana dia akan berhimpun bersama bersesak-sesak dengan manusia yang lain dan kemudian ikhtiraqil qulub hati juga dalam juga akan jadi panas maklum saja kita kalau beratur tengah panas ramai-ramai hati pun cepat Betul. mudah jadi <laughs> panas wa الفرق al القلق menjadikan semakin risau semakin gerun semakin gentar pada Allah Subhanahu wa taala wa salaminal ajsam daripada tubuh badan kita ini mengalirlah peluh-peluh dan peluh ini yang disebutkan wa kanan nas fil araq manusia ini dengan penuh ditanya oleh tuan Ismail tadi ala qadri a'malihim berdasarkan kepada kadar amalan-amalan mereka di dunia hingga dinyatakan ada yang ditenggelamkan tahap buku lali. Subhanallah. Macam main di gigi air. Subhanallah. Kan? Dengan sejuknya dan sebagainya. Ada yang sampai di peha, sampai di lutut, sampai di pinggang, di dada. Dan subhanallah bila dinyatakan sampai di hidung. Ataupun dalam hadis Nabi disebut, uzunai dua telinga. Dua telinga ini kita sedih maklumlah di mana berada kedudukannya. Tidaknya hidung kita ini turun naik-turun naik atas tenggelam dan juga timbul itu antara keadaan-keadaan manusia dengan peluhnya sendiri belum lagi menunggu hisab masih lagi menunggu Allah Subhanahu Wa Taala memulakan proses hisab. Baik ustaz terima kasih atas pencerahan bila kita dengar akan situasi manusia di padang mahsyar dengan peluh sahaja pun kita dah gerun. Jadi jom kita perbaiki kehidupan kita dan amalan kita supaya senang kita di sana nanti. Baiklah ustaz soalan seterusnya diajukan di Facebook. Muhammad Effendi Mat Daud bertanya, Assalamualaikum Ustaz dan da'i wa'alaikumussalam. Apakah konsep dan hikmah penciptaan Padang Mahsyar dalam erti kata yang sebenar menurut pemahaman Islam? Apakah jawapan yang patut diberi kepada golongan etis dan bukan Islam yang menolak adanya Padang Mahsyar? Kenapa perlu ada Padang Mahsyar, Ustaz? Silakan. Subhanallah. Soalan-soalan memang tahap hebat satu <laughs> masyarakat ini. Betul. Pertamanya, kenapa ada mahsyar? Kerana dia adalah merupakan lambang adlun rabbani. Dia ialah tanda keadilan sifat Tuhan, sifat Allah pemelihara alam ini. Keadilan Tuhan pada inilah yang disebutkan orang-orang yang zalim ke atas orang yang dizalimi. Orang-orang yang salih diberikan ganjaran di atas amalan kesalihannya orang-orang yang melakukan keburukan maka mereka diberikan atas keburukannya mereka yang patut dapat hak mereka di dunia tak dapat di hari akhirat nanti mereka akan diberikan Umar Al-Khattab radhiyallahu an khalifah Islam yang kedua pernah menyatakan bahawa laula haulal mahsyar lakana al-'amru 'ala ghairi ma taraun kalaulah tidak kerana mahsyar itu ada mm -hmm maka suasana tidak seperti mana yang kamu lihat sekarang. Maksudnya apa? Artinya di dunia ini kalau kita lihat, sepatutnya aku yang dapat, sepatutnya aku yang lebih, sepatutnya kamilah yang lebih dan sebagainya, tapi tidak dapat. Sepatutnya begitu, sepatutnya begini, kalaulah tidak ada mahsyar, maka seperti mana yang kamu lihat di dunia, begitulah keadaannya. Tetapi bila adanya mahsyar, Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu mengisyaratkan bahawa Jangan risau orang-orang soleh. Apa-apa yang kamu tidak dapat di dunia ini, kebaikan yang kamu buat tidak diganjari, orang tak nampak, tidak diviralkan, tidak disebarkan, tak dipuji, tak diberikan gelaran, subhanallah. Jangan risau, kerana yang nanti di hari akhirat, di padang mahsyar yang kekal lagi abadi diberikan semahu-mahunya. Orang yang dapat di dunia ini belum tentulah nanti di akhirat dia akan dapat yang sama. Ini adalah merupakan antara tanda kenapa perlunya adanya mahsyar supaya ya'tadi biha al-qawiy 'ala al-da'if. Yang kuat yang menggunakan eksploitasi kekuatannya di dunia dia akan jadi da'if, lemah di hari akhirat. Dan begitulah sebaliknya juga. Dan orang-orang yang melakukan keburukan mereka akan terima seperti mana balasannya jauh dua kali ganda. Apa-apa yang kita tidak dapat di dunia ini kita kena yakin kalau dia benda yang baik lillahi taala maka dia akan diberikan pada padang mahsyar gambarannya kebaikannya perlindungan dan sebagainya. Saya ingin ambil sedikit firman Allah Subhanahu wa taala silih rujuk di dalam surah At-Taubah pada ayat yang ke-111. Subhanallah zaman saya ketika tempat 4 5 mula-mulalah -mula saya kenal ayat ini terus jatuh cinta. Subhanallah Allahumma. kerana dalam ayat 111 surah At-Taubah ini firman Allah <tuh> A'udzu billahi rajim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi annalahumul jannah. Sesungguhnya Allah beli wahai orang-orang yang beriman diri kamu dan harta benda kamu dan Allah gantikan bayarannya itu Allah bagi syurga. Harga syurga tidak langsung boleh dibandingkan dengan berapa yang ada di dompet kita. Yang ada di pelbagai bilangan jumlah akaun bank yang kita ada. ...harta-harta aset dalam negara dan luar negara. Tak terbanding. Hmm. Tapi Allah kata kalau kamu sanggup beri diri kamu... ...harta benda kamu di dunia ini... ...di hari akhirat Allah bagi ganjaran yang jauh... ...berlipat kali ganda iaitu syurga. Baik Ustaz, terima kasih atas penjelasan. Oh, minta maaf, penca... Dain Hakim. Tadi yang tanya tu bagaimana tentang oh, etis tadi. Itu. Tu. Untuk yang etis ini, pengalaman saya... ...ketika mana menguruskan hal ehwal perkahwinan perceraian dan rujuk sebagai pendaftar perkahwinan di luar negara dan urusan-urusan kita buat circle usrah dengan mereka yang tidak beriman pada Allah bukan sekadar ada agama lain tetapi mereka ini langsung tidak ada prinsip kita saya cadangkan kita berikan kepada mereka contoh-contoh yang mudah yang berkaitan dengan sains yang mereka boleh nampak kenapa boleh jadi mahsyar kenapa akan bangkit tunjukkan kepada mereka negara mereka ada empat musim musim panas, musim sejuk. Di antara musim panas dan sejuk ini akan ada musim bunga dan juga musim luruh. Bunga itu berkembang dan kemudian dia akan luruh. Bila luruh nanti, tahun yang berikutnya siapa sangka bunga itu akan naik semula dengan jumlah dan warna yang berbeza. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala mampu untuk membangkitkan semula manusia ke mahsyar. Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Tadi Ustaz ada sebut ketika di Padang Mahsyar nanti yang ibu tak akan cakna kepada anak, anak tak akan cakna kepada ayah. Jadi bagaimana Ustaz amalan yang boleh kita lakukan supaya ahli keluarga kita ni dapat bergerak seiring? Seperti yang diajukan oleh sahabat kita di Facebook, Atliya binti Abdul Rahman bertanya Ustaz. Assalamualaikum Ustaz dan da'i wa'alaikumussalam. Kita semua tahu bahawa di Padang Mahsyar Kelak, Keadaan sangat huru-hara bila mana semua makhluk akan bertempiaran lari menyelamatkan diri masing-masing. Soalan saya Ustaz, amalan apakah yang kami harus amalkan agar kami dapat berpimpin tangan dan beriringan bersama-sama keluarga dan pasangan serta anak-anak kami di Padang Mahsyar Kelak? Mohon penjelasan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Atilia yang sudi bertanya. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Soalan yang cantik daripada Puan Atilia kerana dia berhubungan terus dengan apa yang kita ada. Saya ada keluarga, Da'i pun ada keluarga, semua orang punya keluarga, anak, isteri, suami dan sebagainya. Yang paling ampuh untuk kita usahakan di dunia ini, di dunia ini ialah dunia ataupun suasana yang dipanggil sebagai segalanya itu diberkati dan diganjari dengan jamaah. Benda-benda yang baik ini dibuat secara kolektif, secara kongregasi ataupun kongregasi, secara berkumpul. Apa yang boleh kita usahakan di dunia ini, nasihat dan cadang saya buat diri saya khususnya dahulu dan juga kepada yang bertanya dan seluruh penonton setia Tanyalah Ustaz TV3 adalah kita memperbaiki hubungan dan merapatkan silaturahim dengan ahli keluarga kita. Ahli keluarga yang paling dekat, suami, isteri, ibu, ayah, anak-anak dan kemudian dipanjangkan kepula dengan ahli keluarga, hantayan, pokok keluarga yang lagi besar itu kita buat baik dengan ahli keluarga setakat yang kita mampu. Jangan menyombong, jangan memulaukan diri, jangan lari pada orang, jangan langsung tidak nak bersembang bercakap. Kadang-kadang subhanallah pahala itu datang dengan hanya kita ini menyantuni percakapan, tanya ya. apa khabar, cuaca kat sana bagaimana, setidak-tidaknya ada komunikasi. Ya. Ini akan menjadikan ruang agar kita ini diberikan ruang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dihimpunkan kembali bersama dengan ahli keluarga kita. Kedua, iaitu dengan melalui menerusi amalan. Di antara yang memboleh memberikan syafaat di hari akhir mahsyar nanti di hari kiamat adalah Al-Quranul Karim. Didik dan latih bukan sekadar anak-anak kita untuk menyantuni Al-Quran, kita ini suami, kita ini isteri, kita ini ibu dan ayah kita juga kena tunjukkan contohnya. Amalan-amalan yang boleh kita tuai di hari akhirat, kita perbanyakkan amalan-amalan yang boleh membantu kita. Banyakkan urusan selawat, wujudkan suasana cakna sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah. Paling kurang dengan memperbanyakkan selawat, selawat dengan pelbagai lagu, selawat tafrijiyah dan sebagainya biasakan di kalangan ahli keluarga kita mudah-mudahan ini juga menjadikan tanda kita cinta pada baginda sallallahu alaihi wasallam dan syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam pada kita dan juga ahli keluarga. Baik ustaz terima kasih di atas pencerahan bagaimana ustaz bila sebut tentang apa padang mahsyar ini betul lah yang ustaz katakan tadi kepada mereka yang dicaci, mereka yang dihina, mereka yang dimaki sabar. Sebab apa? Kata Sayyidina Omar yang disebut oleh ustaz tadi akan ada keadilan di padang mahsyar. Kita yang dicaci, sabar. Kita yang dimaki, sabar. Kita yang dihina, sabar. Kerana apa? Di padang mahsyar, yang orang yang baik, orang yang soleh akan dibalas dengan kebaikan. Dan orang yang sebaliknya akan dibalas dengan kebinasaan. Jadi, jadi apa yang perlu kita buat di sini ialah sabar. Sebab apa? Hari ini orang sabar susah, Ustaz. Eh? Ya Allah mungkin ya. Ustaz boleh kongsikan sikit, Ustaz, tentang <coughs> sabarlah supaya kita dipermudahkan di sana. Baik, terima kasih kepada Da'i. Yang pertama, sabar adalah satu daripada sifat utama orang-orang salih. Mm -hmm. Dan digambarkan di hari akhirat di padang mahsyar nanti. Yuhsyaru ba'du salihin. Orang-orang salih ini akan dimahsyarkan, mm -hmm. akan dihimpunkan. Min butuni was siba' Mereka Allah. akan berada berkenderaan di atas kenderaan iaitu dinaik binatang-binatang, haiwan-haiwan dan juga di atas attair tayr As-siba' artinya burung-burung yang hebat, burung yang gagah, burung yang boleh mencari dia punya mangsa dia dan makanannya itu di darat dia berada di atas Akbar ibarat kalau macam tengok movie kan mm -mm. Itu sikit langsung tak terbanding tapi begitulah keadaan orang-orang soleh dalam keadaan orang-orang yang kufur yang fasik yang ingkar ini mereka bergelumang dengan peluh sendiri sampai nak tenggelam orang-orang soleh dibangkitkan dalam keadaan mereka ini naik kenderaan hebat. Kan kita kadang-kadang jalan kaki tengok orang naik kereta oh, masya-Allah. Kita buat kereta pusing kanan tengok ya Allah lagi besar kereta <laughs> dia. Besar kereta. Semuanya ini menunjukkan bahawa tahap-tahap itu hmm. berbeza. Ada juga yang kalau kita lihat bahawa uh, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa orang-orang yuhsyar juga orang-orang hmm. yang dihimpunkan di mahsyar juga ialah orang-orang yang al-muhtariqin. Orang-orang antara yang ditanyakan tadi iaitu bila ada mana-mana anggota badan mereka itu hilang mm -mm. ataupun kerana terbakar dan sebagainya kulit mereka itu tersiat ataupun yang mati tenggelam di laut di darat di sungai dan sebagainya ada yang mati meninggal dunia kerana dimakan oleh binatang-binatang buas kesemuanya akan dikumpulkan oleh Allah SWT. peringatan kepada kita kenapa kena banyak sabar kerana orang bila tak sabar dia akan mudah timbulkan rasa ego. Dan orang ego dan sombong dipanggil sebagai Al-Mutakabbirun. Mereka yang bangga diri, sombong dengan orang semuanya rendah, dia seorang saja yang tinggi. Mereka ini baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan, Ya Rasyahumudzul min kulli makan. Mereka akan diberikan kehinaan semuanya. Dan bila ini berlaku, pada hari akhirat apa yang berlaku? Ya Ja'aluhumullahi ala suwar rijal. Mereka ini bangkit di mahsyar dalam bentuk seperti mana lelaki, manusia. Walakin al-muqas wal-hajam hajmun naml. Tapi mereka ini macam lelaki tetapi dia jadi orang kerdil kecil macam smurf tu. Contoh sajalah. Kerdil bagaimana Allah Ta'ala ya, al ya Ustaz, terima kasih di atas pencerahan. Kepada sedang penonton dan Ustaz, tanyalah Ustaz di TV3 akan berakhir di sini tetapi teruskan bersama kami di Tainlah Ustaz TV9 selepas ini di TV9 jumpa anda selepas ini Alhamdulillah terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami buat anda yang baru bersama dengan kami hari ini kita membincangkan tentang topik akidah iaitu padang mahsyar bersama dengan guru kita al-fadhil ustaz Elfino Johari. Jadi kepada sedang penonton yang ingin ajukan soalan boleh buat panggilan ke nombor 0355690349 atau boleh WhatsApp kami ke nombor 01112336480 atau terus ke Facebook kami tanyalah ustaz TV3. Jadi sedikit pencerahan yang kita dapat tadi semoga menjadikan kita orang yang lebih tahu berbanding sebelum ini. Sebab orang kata orang tua ibarat katak di bawah tempurung, ibarat pohon tidak berbuah. Daripada cempedak baiklah nangka, daripada tidak baiklah ada. Aha, paling kurang ada yang kita dapat pada hari ini insyaAllah. Baiklah Ustaz, mungkin Ustaz nak sambung sedikit syarah tentang tajuk kita pada pagi ini. Silakan. Baik. Terima kasih. Saya terlupa nak maklumkan yang daripada saya ke sehari sepatutnya dengan da'i hakim ini, subhanallah pantun-pantunnya, rimah-rimahnya, dia sangat-sangat memberikan tenang hati kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> antara yang akan berlaku juga pada hari akhirat, orang bertanya bagaimana keadaan orang kafir. Tadi kita dah sebutkan di antara orang-orang yang soleh, mereka ini datang dalam kenderaan, hebat, nampaknya dan kadang orang lain berjalan kaki, tak tahu nak ke mana. Orang-orang kafir ini, kalau kita lihat disebut dalam Al-Quranul Karim, lihat dalam Al-Quran surah Taha pada ayat yang ke-124 hingga 126, Allah Subhanahu wa taala menyatakan qala rabb lima hashartani a'ma. Wahai Tuhan, orang kafir bertanya kenapa kamu kumpulkan aku, bangkitkan aku di hari akhirat di padang mahsyar ini dalam keadaan buta. Orang kafir, mereka ini bangkit dalam keadaan buta walaupun mereka celik pada ketika mana di dunia wa qad kuntu basiran masa di dunia itu aku celik dan Allah Subhanahu wa taala menyatakan kadzalika atatka ayatuna fanasitaha. dulu masa di dunia diberikan tanda-tanda kebesaran Allah kamu lupa kamu tolak kamu ingkar orang-orang kafir juga kalau kita lihat dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini lagi hebat sila rujuk dalam surah al-furqan lihat pada ayat yang ke-34 hmm. alladhina yuhsyaruna ala wujuhihim ila jahannam orang-orang yang dimahsyarkan mereka ini orang kafir yang dimahsyarkan dikumpulkan nanti menuju ke arah neraka jahannam hmm. di atas wujuhihim wajah-wajah mereka Allah. kaki di atas muka di bawah. Muka ini bagaimana berada di bawah subhanallah tak tergambar oleh kita. Hmm. Muka inilah jadi kaki berjalan dan kaki berada di atas. Hmm. Ini antara benda-benda yang kita menjadikan kita rasa gerun sangat. Dan Allah sebut di dalam Al-Quran juga ulaika syarru makanan wa adallu sabila. Itulah mereka yang dapat tempat yang paling teruk dan juga menuju pada destinasi yang paling buruk. Bagaimana pula dengan orang-orang kufur ini, mereka engkar kenapa atas desakan, atas hasutan daripada syaitan. Syaitan juga dikumpulkan pada hari kiamat di padang mahsyar. Bagaimana syaitan dihimpunkan? Kalau kita lihat di dalam surah Maryam, rujuk pada surah Maryam. Lihat pada ayat yang ke-68. فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ Tuhanmu, kamu, Tuhanmu yang berkuasa itu mengumpulkan mereka semua dan juga syaitan-syaitan. Thumma lanuhdiran nahum haula jahannam jithiya. Mereka ini dengan syaitan ini dibawa duduk berlutut mengelilingi jahannam, mengelilingi neraka. Itu gambarannya yang mereka dibangkitkan di padang mahsyar. Dan juga digambarkan kaitan dengan surah As-Safat pada ayat yang ke-22 dan 23 disebutkan syaitan ini duduk dengan siapa? azwajihim. Mm. Kalau ikut terjemahan bahasa Arab asal azwaj ni artinya pasangan-pasangan. Mm. Bukanlah suami ataupun isteri tapi siapa-siapa sahaja yang di dunia ini mengikut telunjuk syaitan. Mm. Maka dia akan bersama-sama dengan syaitan dan begitulah caranya mereka ini dikumpulkan. Mm. Orang yang berniaga, mm. businessman, orang yang hebat. Mm. Bagaimana mereka dibangkitkan pada hari akhirat? Ada satu hadis yang khas berkaitan ini, uh, riwayat daripada datang daripada Al-Barra bin Azib dia menyatakan atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil Baqi di tempat makam perkuburan Baqi Nabi sallallahu alaihi wasallam datang jumpa Al-Barra bin Azib menyatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ya ma'syarat ma tujjar Wahai peniaga-peniaga, wahai orang-orang yang mempunyai kekuatan ekonomi, wahai orang-orang yang menyusun atur kedudukan ekonomi yang menguasai kekayaan dan juga kemewahan dan juga apa juga harta benda yang ada, Ya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam innat sesungguhnya peniaga-peniaga businessman businessman ini yuhsyaruna yaumal qiyamah mereka akan dihimpunkan dimahsyarkan pada hari kiamat fajaran dalam keadaan yang terhina dalam keadaan yang teruk keadaan mereka illa manittaqa wa barra wa sadaqa ada tiga. di kalangan mereka yang kaya mereka yang mempunyai harta benda yang banyak biasanya menerusi perniagaanlah yang semuanya bangkit dalam keadaan yang sangat-sangat negatif, hmm. yang sangat-sangat buruk kesudahan, kecuali tiga. Pertamanya kata Allah ittaqa, mereka yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam jual beli itu mereka ingat Allah, mereka hmm. tidak menipu. Dan keduanya barra, kebajikan-kebajikan. Mereka melaksanakan kebajikan mereka, CSR itu satu daripada contohnya saja. Banyak lagi dan buat perniagaan mereka itu dengan cara yang jujur dengan cara yang betul dan sebagainya dan yang ketiganya ialah wasaddaqah artinya tidak berlaku sebarang bentuk eksploitasi tidak ada sebarang bentuk monopoli tidak ada melakukan perniagaan ikut cara yang tidak sebenarnya subhanallah semuanya ini akan diberikan hukumannya dan kedudukan yang sangat dahsyat tidak tergambar kita di padang mahsyar Baiklah Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Jadi kepada mereka yang ada perniagaan, jaga perniagaan kita baik-baik supaya kita menjadi tiga ciri tadi. Yang pertama bertakwa, yang kedua kebajikan dilaksanakan dan yang ketiga tiada sebarang bentuk uh, tidak buat dengan cara yang tidak betul insya-Allah. Baiklah Ustaz dan sedang penonton, kita raikan seorang pemanggil di talian. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam. Saya Nadia daripada nama Sarah. Uh, baik ustaz, saya nak tanya okey berkenaan dengan binatang tunggangan kita di padang mahsyar nanti. Okey, betul ke saya dengar kalau uh, okay, setiap hari raya haji kita akan korban ah uh, seekor lembu eh seorang akan ambil bahagian setiap seorang. Okey baik ustaz, so, saya nak tanya adakah uh, sebab saya ada dengarlah orang uh, apa ramai orang yang cakap bila kita buat uh, korban tu binatang tu akan jadi binatang tunggangan kita di padang mahsyar nanti. Jadi, jadi saya nak tolong betul ke benda tu sahih Baik. ke ataupun hanya Baik. sekadar cerita sajalah itu saja saya nak tahu ustaz Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada uh, Cikku ke Puanah uh, Abante ajalah ya hmm. Cik atau puan Nadia da, Nadia dari Damansara yang sudi bertanya tentang adakah benar binatang korban akan menjadi binatang apa tunggangan kita di Padang Masyar. silakan Ya benar terima kasih kepada yang bertanya bahawa hadis baginda sallallahu alaihi wasallam ada menyatakan bahawa yang kita korbankan itu di jalan Allah amaliyah tadhiyah <coughs> pengorbanan kita uh, biasanya dalam pada hari Aidil Adha dan mm -hmm. juga hari Tashrik lah ya ini hari raya tak lepas lagi ni raya puasa cerita pasal raya haji dah kan <laughs> dia akan menjadi tunggangan kita pada hari akhirat itu juga sesuai dan juga sewajar berselari dengan apa yang saya nyatakan tadi sebelum kita berehat sebentar tadi mm -hmm. iaitu amalan berkorban ini ialah amalan soleh satu daripada amalan saya seperti mana sabar dan sebagainya. Hmm. Kenapa? Kerana kurban datang daripada perkataan qoruba, merapatkan, mendekatkan hmm. diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Caranya dengan kita memisahkan diri kita daripada benda yang paling kita sayangi pada ketika itu. Hmm. Jadi orang pada ketika itu dia sayang duit dia, tapi kerana ini kurban, tak apalah aku tak dapat daging kambing tidak dapat daging lembu dan sebagainya diberikan kepada orang lain hmm. kalau dia ambil pun sikit jadi benar orang-orang soleh macam saya katakan tadi rukbana ala tairi tair hmm. mereka akan naik binatang binatang ternakan Allah taala alam bagaimana dan juga pada burung-burung hmm. uh, dan dia bukan cerita rekaanlah dia adalah merupakan benda yang betul Ustaz terima kasih atas uh, pencerahan saya nak tahu juga ustaz dan kita pun nak tahu juga tentang Bagaimana orang yang tidak membayar zakat ketika di padang mahsyar Ustaz? Mungkin Allah saya boleh jelaskan sedikit. Allahuakbar. Hmm. Subhanallah. Bila 50 ribu tahun, subhanallah da'i, eh, hmm. kalau kita lihat 50 ribu tahun ini bukan tempoh yang orang kata bukan yang, bukan kaleng-kaleng lah. Bukan kaleng-kaleng. mereka yang tidak membayar zakat dan sebagainya, Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada mereka dalam keadaan mereka ini ada riwayat menyatakan dalam keadaan yang asam ataupun summun bukmun. Mereka pekak dan juga mereka bisu. Dan juga digambarkan nanti mereka ini di padang mahsyar bukan sahaja di dalam liang lahat ataupun dalam ketika mana berada di dalam alam barzakh. Di mahsyar juga ada riwayat menyatakan bahawa mereka ini akan dililit, akan dibelit dengan ular yang didatangkan oleh Allah SWT. Belit daripada peha ini sampai ke atas dan bisanya itu biasa yang jauh berkali ganda daripada apa yang kita maklum dan mereka ini ula-ula yang diarahkan oleh Allah ini akan mematuk dan juga menggigit mereka yang tidak membayar zakat. Satu lagi gambaran bagi orang yang tidak bayar zakat, kadang ada orang ni dalam bab masa dia tak berkira, dia boleh. <gober> Maksud saya ialah ibadah yang memerlukan masa dia solat dan sebagainya. Okey. Mm -mm. Tapi bila sampai bab duit, zakat, dia rasa macam nak cuba untuk lari. Betul. <tuh. tuh>. Ha, maka amalannya itu juga pincang, tidak sempurna. Lalu digambarkan juga dalam riwayat bahawa nanti di hari akhirat akan dikeluarkan daripada bumi. Tadi kita cerita subhanallah, banyak sangat dai hakim ya. Bila kita cerita tadi bila keluar peluh matahari dekat dan sebagainya, peluh itu air peluh itu yang seluruh manusia dia masuk ke dalam bumi, ada riwayat menyatakan sebanyak situn ataupun sab'una zira'an, 70 hasta jauh ke bawah artinya terlampau besar. Tapi dalam masa yang sama juga daripada bumi ini keluar harta-hartanya. Mm -mm. Kalau yang dia menjadikan dia menghalang untuk bersedekah dan berzakat kerana tanah yang dia ada. Kerana aset rumah properties dia yang banyak. Kerana duit seringgit dua, sepuluh, dua puluh yang ada di wallet dia. Sangat-sangat kedekut dan kikirnya dia di dunia ini. Keluar ditunjuk nanti di padang Masyar di hari akhirat. Inilah yang kamu. Hadha kan zuka. Ini harta benda kamu ini harta karun kamu hmm. lihatlah adakah ini berguna lagi di hari akhirat Jawapannya sudah tentu tidak so, ini adalah hantaran gambaran bagi mereka padang mahsyar terutama khususnya bagi mereka yang tidak melunaskan zakat Itulah Said hmm. Abu Bakar As-Siddiq hmm. radhiyallahu an lantik jadi khalifah antara benda yang dia sangat-sangat perangi selain daripada ridah mereka yang syirik pada Allah adalah mereka yang tidak membayar zakat ya, ustaz terima kasih atas pencerahan jadi kerana duit manusia alpa kerana duit manusia binasa. Jadi jaga duit kita, letak duit hanya di tangan bukan di hati kata para alim ulama. Baiklah Ustaz, tadi di awal syarahan Ustaz, Ustaz ada menyebut tentang golongan yang kaki di atas, muka di bawah. Ada soalan yang boleh kita kaitkan dengan kenyataan Ustaz tadi. Soalan yang diajukan oleh Muhammad Cik. Assalamualaikum Ustaz dan da'i wa'alaikumussalam. Soalan saya ada dua. Yang pertama, apakah keadaan yang tidak menyenangkan semasa di Padang Mahsyar? Yang kedua, adakah kita tak merasa lenguh kerana berjalan dengan kepala atau berlari berterusan? Sekian, terima kasih kepada Muhammad yang sudi bertanya. Silakan, Ustaz. Baik, terima kasih kepada Tuan Muhammad. Saya dengan izin dah ini nak memberikan sedikit fokus dan kalau diizinkan saya nak ambil masa sikit dengan soalan yang pertama. Itu. Boleh, Ustaz. Cantik. Jadi saya jawab dulu soalan yang kedua. Pada ketika itu, bila disebutkan bila Sayyidatina Aisyah menyatakan bahawa bila orang dah dalam keadaan berpakaian, tidak berpakaian, telanjang, bulat dan sebagainya, adakah lelaki akan tengok perempuan? Adakah anak akan cari ibu dan sebagainya? Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari itu, yushriluhu. Mereka ini akan disebukkan dengan benda yang jauh lebih besar lagi daripada itu. <tuh> Mereka tidak akan ...sibuk untuk lihat benda-benda yang selainnya. Di dunia ini jangan. Kadang-kadang mm -hmm. berpakaian pun orang tengok tak lepas-lepas. Apatah lagi kalau tidak berpakaian. <coughs> itu yang pertama. Uh, yang kedua, iaitu dalam keadaan itu... ...lenguh-lenguh ini semua ini hilang... ...kerana semuanya dalam keadaan ketakutan dan cemas. Mm -hmm. Keadaan yang tidak menyenangkan. Saya minta izin. Antara keadaan yang tidak menyenangkan sangat-sangat... <coughs> di padang masya. masyarakat. Saya fikir sebelum kita nak menyambung tentang soalan yang pertama ini, kita nak berehat dahulu Ustaz. Eh? Kita berehat dahulu mungkin penonton tertanya-tanya ni. Tapi kita nak berehat seketika kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz biar tahu, jangan keliru. E Alhamdulillah alhamdulillah terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi menunggu untuk mendengar jawapan ustaz yang kita tunda tadi tentang bagaimana ustaz yang ialah ketika di di syurga kita seronok melihat Allah tapi di padang masyar kita gerun kenapa kau ustaz silakan terima kasih digambarkan dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min aktsaril umuri faza'an di antara benda-benda yang top, yang utama, yang paling sangat menggerunkan di padang masyar, indama yaji'ur rabbi nafsihi subhanahu wa ta ta'ala. Bila Allah sendiri, Allah subhanahu wa ta'ala sendiri yang turun digambarkan dalam surah Al-Baqarah, rujuk pada ayat yang ke-210 A'udzubillahi minasyaitannirrajim hal yanzurun tidakkah kamu nanti perhatikan illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalim minal ghamam Allah akan turun sendiri di antara lindungan-lindungan awan wal malaikah bersama dengan para malaikat wa qudiyal amru dan tatkala semuanya telah ditetapkan keputusannya. Allah dah tahu bagaimana amalan manusia hmm. tapi Allah turun nak menunjukkan bahawa ini padang mahsyar, suasana yang tidak tergambar wa ilallahi turjaul umur kepada Allah dikembalikan segala urusan. Dalam surah Al-Fajr pada ayat yang ke-22, saya lajulah sedikit ya. Allah Subhanahu wa taala menyatakan waja'a rabbuka wal malaku saffa saffa dan Allah Subhanahu wa taala datang pada padang mahsyar nanti bersama diiringi dengan para, para malaikat dalam keadaan malaikat itu bersusun-susun dan juga berbaris-baris. Kenapa Allah turun li faslil qada? Ini yang tak menyenangkan manusia ni. Untuk membezakan di antara pembalasan ketetapan hukuman pembezaan antara manusia dengan manusia golongan dengan golongan di hari akhirat sehinggalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud panjang pada Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu bagaimana keadaan orang-orang muslim orang muslim digambarkan wajah mereka seperti ar bayda putih yang sempurna istilah mudahnya kalau kita nak terjemahkan tetapi orang-orang kafir yang kufur pada Allah Subhanahu wa taala wajah mereka disebut sebagai al-humamul aswad adalah hitam-hitam kemerahan dan kebiruan biru gelap merah gelap dan juga hitam ini yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala menerusi lidah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cara turun itu sudah cukup untuk menggerunkan kita bila kita lihat hadis yang panjang ini saya cuba ringkaskan. Yang pertamanya ialah apabila dibuka langit yang pertama. Semua dah hancur mm. dan kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan semula langit yang pertama itu terbuka turun malaikat dan juga ahli-ahli penduduk langit pertama dan jumlah mereka ini jauh lebih banyak daripada jumlah penduduk mm. dunia keseluruhannya. Sehingga kan orang-orang yang berada di mahsyar menyatakan menyatakan bahawa hadis Nabi afikum rabbuna malaikat ini turun penduduk dunia yang pertama langit pertama turun <tuh> Mereka tanya Afikum Rabbuna, ada tak Tuhan Allah datang tak bersama-sama dengan kamu jawapannya tidak dia akan datang tapi bukan sekarang buka langit kedua jawapan yang sama ketiga keempat sampailah pada langit yang ketujuh dan bila dibuka langit itu Allah subhanahuwataala dinyatakan oleh Nabi saw turun dan diberikan ganjaran mula-mula sekali kepada tiga golongan ini yang pertamanya ialah yang golongan tiga ini disebut sebagai ashabul kiram Ya, mereka yang mempunyai kehormatan, kemuliaan, ketinggian darjat. Hmm. Kata Allah, liyakum alhamaduna ala kulli hal ashabi alhamdulillah. Hmm. Mereka di kalangan yang berada di mahsyar ini yang di dunia ini yang banyak bertahmid, memuji Allah Subhanahu wa taala bangun. Macam guru datang masuk kelas kan... Bangun dan sebagainya... Tapi yang ini... Diarahkan manusia... Yang mereka yang muji Allah... Banyak bertahmid... Subhanallah itu jadi amalan kita... Bangun... Bila bangun... Maka Allah jemput dan bawa mereka... Tanpa hisap... Pergi ke syurga Allah subhanahuwataala. Yang kedua... Iaitu... liyakumul ladhi... Subhanallah... Yang ini kalau penat-penat kita pun... Buatlah kalau boleh sikit... Kalau tidak banyak... Al-ladhina Subhanallah sedih Al-ladhina tatajafa junubuhum anil madaji' Mereka yang rusuk mereka ini jauh daripada tempat tidur Allah Mereka Allah. yang banyak melaksanakan qiyamul lahil Allah kata bangunlah Dan bergeraklah ke arah syurga Dijemput oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dan yang ketiganya adalah Rijalun la tulhihim tijaratan wala bay' Tijaratun wala bay'un an zikrillah Orang yang di dunia ini Mereka ada perniagaan Mereka ada kerja Mereka ada jual beli Mereka ada business deal Mereka ada banyak urusan Mereka ada banyak komitmen Appointment demi appointment Tak habis-habis hmm. Tetapi Apa kerja mereka di dunia tidak menjadikan mereka leka an zikrillah daripada mengati Allah Subhanahu wa taala dan golongan ini diajak dan dijemput untuk masuk ke syurga Allah. Lepas daripada tiga golongan ini barulah Allah Subhanahu wa taala mengarahkan keluarnya umpama tengkuk yang panjang api daripada neraka Jahannam dan neraka Jahannam ini pula akan jemput tiga pula golongan yang lain. Yang pertama yang akan jemput adalah Al-Jabbar Yang kedua Al-Anid Dan yang ketiganya Al-Bughah Ataupun Al-Tughah At Al-Jabbar artinya mereka yang sombong Engkar, takbur, bangga diri Merasakan diri mereka hebat Anid mereka yang dah diberikan peringatan Peringatan tak berubah-ubah juga kita ni manusia, memang kita buat salah. Tidak ada manusia yang sempurna. Tetapi bila diberikan pengajaran, maka sepatutnya sampai ke satu tahap dan peringkat, kita tukar. Kita ubah. ...kita memperbaiki diri di kita. Dan juga orang-orang yang melampaui batas di dunia... ...dan kesemuanya ini dihumban ke dalam neraka. Tak payah nak hisap dah. tu so, sampai ke dalam neraka. Dan bakinya itulah subhanallah... ...manusia keseluruhannya menantikan bagaimana hisap mereka. Allah, Ustaz. Terima kasih, Ustaz, atas pencerahan. Uh, hari ini kita banyak berbicara, Ustaz... ...tentang manusia yang hidup di dunia. Ya. Bagaimana tentang baju, Ustaz... ...yang gugur dalam kandungan... ...seperti yang diajukan oleh sahabat kita di Facebook... Fadilah Kasar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Irfino Johari dan Da'i Hakim. Serta kru tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Waalaikumsalam. Adakah bayi yang gugur akan bertemu ayah dan ibunya di Padang Mahsyar? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada Fadilah yang sudi bertanya. Silakan Ustaz. Baik setakat apa yang saya maklum tidak adalah hadis yang sahih yang secara <coughs> jelas dan secara direct langsung menjurus kepada uh, penjawapan kepada soalan ini hmm. tetapi digambarkan dalam al-Quranul Karim bahawa orang-orang yang beriman ini nanti akan dikumpulkan di syurga dan mereka berjumpa dengan orang-orang yang mereka biasa lihat. Orang-orang mm -hmm. yang rapat, orang-orang yang saling cinta mencintai. Mm -hmm. Ikhwanan ala sururi mutaqabilin. Mm -hmm. Mereka umpama saudara mara se si Islam <coughs> di dunia dulu, rapat hubungan mereka, rahim mereka di hari akhirat mereka duduk depan-depan bertanya dan sebagainya. Gambarannya ialah kalau mereka yang menjadi saudara kerana agama di dunia ini dan mereka dikumpulkan bertemu di syurga. Subhanallah, apatah lagi mereka yang mempunyai hubungan yang disebut sebagai alaqah ijbariyah. Hubungan darah daging yang tak boleh pilih. Tak boleh pilih anak baik yang dalam kandungan, yang gugur, yang dah bersalin. Anak yang dibesarkan, dipelihara ibu dan ayah. Subhanallah itu juga boleh membawa makna merujuk kepada insya Allah akan berjumpa semula di hari akhirat Allah Ta'ala alam. Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Kita dah maklum akan suasana di Padang Mahsyar dengan kelam kabutnya, dengan huru haranya Ustaz. Jadi bagaimana? Adakah golongan yang akan dipayungi oleh Allah Ustaz? Mungkin okay, Ustaz, boleh ceritakan kalau ada. Baik, Subhanallah ini hadis yang saya fikir dan saya kira <coughs> ramai di kalangan manusia, di kalangan umat Islam yang bukan sekadar tahu tapi menghafaz Tuh. hadis ini. Hadis berkaitan tentang pengampunan mereka-mereka yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala perlindungan yauma la dhilla illa dhillu. Hmm. Hari mahsyar ini hari yang tidak ada lindungan daripada panasnya matahari, daripada berhimpit dan bersesaknya manusia dalam keadaan pelbagai bentuk yang dilihat kanan dan kiri gambaran melihat penduduk-penduduk dunia, melihat penduduk-penduduk langit turun itu juga merupakan satu kegerunan tapi pada hari berkenaan orang-orang yang akan diberikan lindungan oleh Allah Subhanahu wa taala berdasarkan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayat Abi Hurairah radhiyallahu an menyatakan bahawa sab'atun tujuh golongan yazilluhumullah fi zillihi yawma la zilla illa zillu Allah yang payung Ha, hmm. jangan kata jangan kata tak payung di dunia kan. Ini hari akhirat Allah sendiri yang akan payung tujuh golongan di hari yang selain pada tujuh ini tidak akan dipayung oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Secara ringkas pertama apa? Al Imamul Adil, pemimpin yang adil, pemimpin yang saksama, pemimpin yang menunaikan haknya kepada agamanya, bangsanya, negaranya yang adil. Kedua syabun nasya fi ibadati rabbih. Orang muda orang muda kenapa dia sebut begini kerana masa muda dia rasa dunianya hidupnya jalannya jauh dan panjang lagi ya hmm. jadi tapi dia memilih untuk mendekati Allah Subhanahu Wa Taala dan beribadah dia dilindungi yang ketiganya ialah mereka yang hatinya sentiasa terpaut dengan rumah Allah Subhanahu Wa Taala keempat dua orang di kalangan orang Muslim yang saling mengasihi antara satu sama lain dan melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Hmm. Sayang dan cinta kita kepada saudara se si Islam itu juga mudah-mudahan jadi lorong, hmm. jadi ruang untuk kita masuk dalam tujuh golongan ini hmm. yang diberikan perlindungan oleh Allah SWT. Yang kelima, seorang lelaki yang disebutkan talabethum ra'atun zatamansibin wa jamalin faqala inni akhafullah datang seorang wanita yang hebat keterampilannya kekayaannya kecantikannya menggoda lelaki ini dan lelaki ini menyatakan tidak aku tidak mau melakukan maksiat kerana aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala keenam mereka yang melakukan sedekah-sedekah yang bersifat sirri yang tidak dilihat yang tidak disebut suatu kalau sedekah ni mm -mm. sumbangan dan sebagainya kalau nak tunjuk sekadar orang kata bukan menunjuk tapi tunjuk untuk pengajaran okey mm -mm. tapi kalau lebih hebat lagi ialah mereka yang bersedekah yang orang lain tak tahu Subhanallah hmm. dan kemudian yang terakhir yang ketujuh ialah orang-orang yang sentiasa memuji asma Allah nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang memperbanyakkan zikir dan hatinya itu timbul rasa takut sehingga bila sebut Allah bila berzikir mudah untuk mengalirkan air mata mudah-mudahan kita minta amin. pada Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin kita termasuk hmm. dalam mana-mana tujuh golongan ini agar kita tidak dapat perlu untuk melalui betapa rengsa dan sengsaranya hari mahsyar Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Jadi itu tanggungjawab yang besar yang perlu kita ambil. Ada tak hari ini kalau kita boleh golongkan diri kita, kita golongan yang mana? Sama ada yang pertama pemimpin yang adil atau yang kedua orang muda yang taat kepada Allah atau yang mana-mana. Jadi fikir-fikirkanlah. Baiklah Ustaz, saya rasa uh, kita pun sudah berada di penghujung rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru. Mungkin Ustaz ada sedikit uh, kesimpulan ringkas yang boleh Ustaz simpulkan tentang tajuk kita pada pagi ini. Silakan. Baik, terima kasih. Pada yang Hakim dan juga semua yang setia untuk berkongsi dapatan, malah memberikan peringatan, dia adalah merupakan peringatan bagi diri saya subhanallah pertamanya dan juga untuk semua. Kita mengharapkan dan menginginkan agar kita digolongkan bersama orang-orang yang beriman di padang Masyarakat kerana berdasarkan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa pada yaumul qiyamah hari kiamat nanti alal mu'minina ka qadri ma baina wal asri alal mu'minin orang beriman ini dalam tempoh 50000 tahun ini dengan keimanan yang kita buat nanti insya-Allah di hari akhirat di padang mahsyar orang-orang yang beriman akan bersama mereka rasa mahsyar ini umpama tempoh antara zuhur dengan asar Allah. Sekejap. Di bawah lindungan. Diberikan makan dan juga diberikan minum. Umpama orang yang bermusafir biasa dengan orang yang bermusafir masuk ke Golden Lounge, ke Premium Lounge dan sebagainya. Beza tu. Ini hanya di dunia, sikit ataupun langsung tak terbanding dengan di hari akhirat. Kita nakkan itu. Kita ambillah pengajaran daripada firman Allah SWT. Jadikan ini sebagai ayat motivasi kita. Surah An-Namli. Surah An-Namli pada ayat yang ke-89 wahum min faz'in yauma idzin aminun dan pada hari di mana semua orang gerun, takut, gentar, cemas, risau, orang-orang yang beriman ini mereka rasa tenang jiwa mereka diberikan dan dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan lupa untuk usahakan tak banyak sikit benda-benda kebaikan biar nasihat saya pada diri saya dan juga pada semua cabaran terbesar kita pada setiap hari adalah untuk memastikan agar kebaikan kita mengatasi kejahatan kita. Betul. Kelebihan dan kebaikan, kebajikan kita mengatasi keburukan kita. Kita manusia, kadang-kadang kita buat benda yang tak baik. Biar sekurang-kurangnya satu hari itu, kebaikan lebih tinggi daripada keburukan. Ini berdasarkan pada firman Allah Subhanahu wa taala merujuk dalam surah An-Nisa pada ayat yang ke-123 may ya'mal su'a yujzabih Siapa saja yang melakukan benda yang buruk su dalam bentuk mufrad dalam bentuk singular maknanya satu keburukan tetap akan dibalas begitulah juga dengan kebaikan. Amin amin insyaallah ustaz terima kasih di atas kesimpulan ringkas yang diberikan ustaz dan mungkin sedikit doa penutup untuk program kita pagi ini ustaz silakan. Allahu taala akbar. Auzubillahi samil alim minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين Rabbana ighfir lana dhunubana wa walidina warhamhum kama rabbawna saghira ya Allah ampunkan dosa kami dosa kedua ibu bapa kami ya Allah seperti mana mereka menyayangi kami ketika mana kami masih kecil Allahumma tub alaina ya Allah kurniakan taubat terimalah taubat kami warzuqna taubatan nasuha kurniakanlah rezeki kepada kami taubat yang sebenar-benarnya Allahumma ahsin a'malina ya Allah berikanlah kebaikan dan perbaikilah amalan-amalan kami. Amin. Allahumma ja'al wafatana ala ta'atik. Ya Allah jadikan kematian kami nanti pengakhiran kami di atas ketaatan kepada-Mu. Amin. Fa innal 'abda yuhsyaru ala ma mata Kerana kami tahu dan kami yakin ya Allah manusia dan hamba-Mu ini akan dibangkitkan seperti mana pada masa yang terakhir Amin. kedudukan dan keadaan mereka sebelum meninggal dunia. Allahumma ja'alna yaumal fazi' min al aminin. Amin. Jadikan ya Allah pada hari kegerunan mahsyar nanti kami ini di kalangan orang-orang yang tenang waghfir lana dzunubana ajma'in dan ampunkanlah dosa kami kesemuanya ya Allah wa adzlilna fi dzilali arsyika ya karim jadikanlah kami tergolong di kalangan orang yang berada di bawah lindunganmu di padang mahsyar ya Allah Allahumma ja'al hisabana yasiran jadikan hisab kami ini mudah ya Allah Amin. Allahumma ja'al hisabana yasiran Allahumma ja'al hisabana yasiran ya rabbal alamin wa sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa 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 alamin. Amin, amin Ya Rabbal Alamin Terima kasih kepada guru kita Yang sudi berkongsi ilmu Dengan kita pada pagi ini Akhir kata Orang tua berkalih tidur Rintik embun membasah rumput Bangunlah tuan dari dengkur Perintah Allah Mari diikut Saya da'i hakim Senyum nampak gigi Ada rezeki Jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh